Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Nizamiah Asikin Muhammad Zubni dalam Dunia 11 pagi. Taufan Noru mula membadai pantai tengah Vietnam awal pagi tadi. Taufan itu membawa angin kencang dan hujan lebat memaksa ratusan ribu orang berlindung di pusat pemindahan sementara sejak semalam. Noru turut menggegarkan bangunan tinggi di Danang, bandar ketiga terbesar Vietnam. Pada masa sama menumbangkan pokok dan mengakibatkan bekalan elektrik terputus di seluruh wilayah tengah. Menurut Pusat Ramalan Hidrometeorologi Kebangsaan, kedudukan pusat taufan pada pukul 4 pagi tadi adalah antara Danang dengan Quang Nam. Kelajuan anginnya mencecah antara 103 hingga 117 km sejam. Kira-kira 40,000 askar dilengkapi dengan kenderaan berperisai digerakkan untuk operasi menyelamat dan bantuan. Di Bulgaria, tiga warga Syria terbunuh selepas dipanah petir di Sofia, ibu negara berkenaan. Seorang lagi mengalami kecederaan serius. Kejadian berlaku ketika mereka berlindung di bawah pokok. Menurut Perkhidmatan Kecemasan Mangsa berusia antara 20 hingga 30 tahun. Kira-kira 800 kilat dilaporkan melanda Sofia dalam kurang sejam. Ia disusuli dengan ribut dan hujan batu menyebabkan bekalan elektrik terputus. Pertubuhan Bangsa Bersatu PBB mengesahkan komitmennya terhadap integriti wilayah Ukraine. Perkara itu dinyatakan Setiausaha Agung bagi hal ehwal politik dan pembangunan keamanan PBB Rosemary DiCarlo pada mesyuarat Majlis Keselamatan Tubuhan terbabit. Komitmen itu disuarakan ketika pihak berkuasa pro-Moscow di beberapa bahagian di Ukraine mendakwa kemenangan dalam referendum untuk penggabungan dengan Rusia. DiCarlo bagaimanapun menegaskan PBB tetap komited sepenuhnya terhadap kedaulatan, perpaduan, kemerdekaan dan integriti wilayah Ukraine. Dalam perkembangan lain, Setiausaha Agung PBB Antonio Guterres menggesa Presiden Iran Ibrahim Raisi supaya tidak menggunakan kekerasan terhadap penunjuk perasaan yang mengadakan bantahan di seluruh negara. Ia susulan kematian seorang wanita muda Mahsa Amini ketika dalam tahanan polis. Dalam mesyuarat dua hala Perhimpunan Agung PBB, Guterres menekankan kepada Raisi keperluan untuk menghormati hak asasi manusia. Ini termasuk kebebasan bersuara, perhimpunan aman dan persatuan. Guterres pada masa sama menggesa penyiasatan segera, berkesan dan tidak berat sebelah terhadap kematian Mahsa. Berpuluh-puluh warga Iran dilaporkan terkorban akibat bantahan di jalanan. Tentera Amerika Syarikat mengaku membunuh 12 orang awam pada 2021 ketika operasi ketenteraan di Afghanistan, manakala kira-kira 5 orang awam cedera. Demikian menurut laporan tahunan Pentagon seperti dituntut Kongres sejak 2018. Selain itu, tentera Amerika Syarikat juga mengaku telah mencederakan 3 orang awam pada 1 Januari dalam serangan di Kinabalu, Somalia. Pentagon juga maklumkan 10 lagi kematian dan 18 cedera, semuanya di Syria dari tahun 2018 hingga 2020. Sukan bola sepak Liga Negara Eropah. Spanyol menempah slot ke separuh akhir selepas menewaskan Portugal 1-0 dalam aksi akhir Liga A Kumpulan 2. Gol tunggal dijaringkan Alvaro Morata 2 minit sebelum perlawanan tamat. Kemenangan itu menyaksikan skuad La Roja menduduki tangga teratas Kumpulan 2 dengan 11 mata. Spanyol akan menyertai Itali, Croatia dan Belanda ke separuh akhir pada Jun 2023. Sementara itu, Republik Czech tersingkir ke Liga B selepas tewas 1-2 kepada Switzerland sekaligus menduduki tangga tercorot Kumpulan 2. Bosnia Herzegovina, Serbia dan Scotland pula melangkah ke Liga A selepas masing-masing menerajui carta peringkat kumpulan bagi Liga B. Bekas pemain tengah Nigeria dan Chelsea John Obi Mikel umum persaraannya selepas 20 tahun berkecimpung dalam kerjaya bola sepak. Pemain tengah berusia 35 tahun itu mengumumkan perkara berkenaan di akaun Instagramnya. Antara pencapaiannya ialah membantu Chelsea merangkul kejuaraan Liga Juara Eropah pertama mereka pada 2012. Sepanjang satu dekad bersama The Blues, Mikel mencatatkan 372 penampilan, menangi Liga Juara, 2 gelaran Liga Perdana, 4 Piala FA, Liga Eropah dan 2 Piala Liga. Sekian berita yang disunting oleh Nick Hafizul Baharudin dari Pusat Berita RTM. Assalamualaikum dan salam keluarga Malaysia.